các gì à. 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 Đấy họ là mưa may chẳng. Bawing dia tegar buat sekali lagi boh. Tengoklah. Mana tahu ada rezeki banyak lagi lepas ni. Jadi saya tunggu. Saya tunggu Jepang ni je lah. Kalau hasil banyak, bau sedap kita tengok ikan. Okey awak-awak. Selesai dah. Jadi sekarang ni baru nak tengok hasil lah. Macam mana agak-agak banyak ke dok? Banyak dah Bawing? Agak-agak Bawing? Okey lah dia. Ada lah? Ada. Banyak-banyak lagi lah. Banyak ada tak dia? Petang atau tak? Petang eh? Tak, petang. Dia lakuk ni kacalang. Kacalang? Kacalang makan ke? Kacalang kek tu lah. Oh, betul lah. Banyak ada hasil dah. Ah, tu dia. Oh, banyak ni kali ni. Buka dalam sedap tu lagi. Kali ni banyak ah. Kalau petang apa lagi mak? Okey. Petang banyak ke Bawin? Petang ramai-ramai lagi petang. Kita main pagi. Oh, bosong. Kalau pergi atas ekor. Kalau ni ambil kat puyuh pun. Kali nak pergi ke puyuh. Dah. Boleh nak datang. Kena kakut ni. Berlaku ni. Apa berlaku ni? Berlaku ni. Oh, kata apa tu orang lama-lama ni kat puyuh molek kot. Oh, dia panggil puyuh mandu. Oh, puyuh ni? Puyuh mandu. Puyuh mandu. Oh, puyuh mandu biasa. Orang kata bagus lah petua ni. Bukan kejayaan eh. Petua. Petua kalau rumah kita. Ada orang toyu biasa bahan pitih molek beli kat puyuh. Dia petua eh. Ni bukan kepercayaan. Petua orang lama-lama lah. Kata orang. Oh. Masih tak kapang lagi ni. Kalau petang mungkin banyak lagi. Petang mungkin banyak lagi lah. Tak ikan wang ada, kaki lipat ada. Kaki lipat ada 3 ekor. Ah, ini karuang dia pakai kok. Tak ikan sampul juga. Tapi yok dong. Ini hidup lagi ni. Saya tu kat kurang hidup. Saya nak tengok. Abah Awi memang berahi ke ikan darat? Oh, ikan berahi ikan darat. Ini apa? Apa pik balik? Letak pukak tu. Oh, tu tak pukak. Sepak itu, Abah Awi? Sepak itu, saya tahu. Tahu dah, sepak. Dia banyak-banyak ikan ni, ikan ni orang sedap abang ni, biasa. Orang mana orang mahal, payah lapak ke. Haa, ikan keli lembuk. Keli lembuk, keli lembuk lah. Keli lembuk. Haa, ni keli lembuk ni, saya. Keli lembuk ni. Keli mahal je ni, 30 set, keli lembuk, 10 kilo saya. Haa, ni keli kacuk dah, keli apa ikan abang panggil. Keli apa ikan, dia kacuk dah. Kacuk dah. Keli lembuk ni bawah RM30 sekilo. Haa, ni. Itu lah. Asyik hari ni lah. Jadi kita rasa kita banyak orang siang kita di Kampung Bandela. Di musim kemarau yang berlaku sejak akhir-akhir ni. Gila iman ni. Ha, beli. Ni mahal keli ni, mahal boh. Keli lembu ni. Keli. Keli sawah lagi. RM30 sekilo. Ha, itulah. Jadi bagi awak-awak deh. Nanti kita tengok lagi indah apa Abah Awi nak buat, kita buat lah. Kakak Pam untuk hari ni, di tayar ni. Baik eh, bawah. Mana jauh nak jalan eh? Gimana? Ikan ni usia je, sebab dia ada duri. Bismillah, aduh, tak ada. Dia ada duri bawah. Dan ikan kapuju ni, kena bekas wak. Bekas wak, baru lah. Ya Allah. Baru sikit yang darah. Kena tu dia ni. Hari mana ni? Kita tengok kat Abang Wing lah. Yang dia ni. Tak tu. Setak. Setak ikan. Oh ada. Boleh lah weh. Oh besar tu. Bapak. Apa ni? Lepia tau. Oh, tak lepia. Song lek tu. Gembeng tu. Asim je. Asim sekat bulu. Banyak boleh bang? Ya. Oh, banyak. Oh, banyak. Oh, banyak. Puyuh lah. Puyuh. Okay. Ini abang Wing. Oh.
Ha, ni kalau kena dia gegar lah. Ha, gegar. Kedung. Mau ke? Ada. Kalau kalau kena gegar apa? Kena gegar. Itu kita tengok buka kan kok. Tengok ada barang tak dibuka. Bismillah. Oh. Ada apa? Ada. Terapia kok. Banyak teh terapia sekarang ni. Eh, tak boleh. Mana dia geluh. Naik dua. Tak. Bismillah. Okey, ah. Akak. Buat gini lah. Ujung. Tapi ini. Tengok orang lama main ikan. Tak ada. Oh, ni pakai nak tekor-tekor. Ah, kerana siang ikan puyu, pakai sarung tangan sedap. Ha, memang ambil guting selung buah ni. Ha. Okey. Ha. Tak boleh dua hari ni. Ha, kita lalu ni. Ha. Hari guting, pak mak buah. Sini kau ni selung habis. Ni kalau bisa kita kena cicang. Oh, betul. Ha. Peruk macam biasa lah. Haa. Ni bagi. Senang ke? Hmm. Kita tarik kat kolam lain pulak ni. Kat payah lain pulak. Kat je tau. Dom. Macam skuad sniper tu apa? Bang wing. Hey, bawa air betul. Kecek situ lagi tau. Kali ni kita dulu orang tau. Oh, kita tak pelin dulu. Boleh dah nak turun, turun pun. Kita ambil. Kami kami dekat. Ambil. Ya, satu buah pelin lagi. Pelin. Kadang kita nak pergi dulu lagi kata aku tak nak kacau. Ni. Oh ya, cuma tau. Kolang yang kedua bah. Kolang yang kedua. Aku sendiri. Oh. Kolam yang kedua beliau. Jap. Ah, putih. Oh, tak tarik dalam paya. Ini dia.
tunggu abang wing tarik buka dalam paya ni. Kayak gitu tengok hasil pun. Abang Awin tak bagi saya turun sebab air dalam sikit. Terluh. Sebab ni kubang-kubang lagi ke weh. Mana bebok? Bebok tunggu dah. Ayam ni. Oh, nunggu dia pergi tahu depan. Seorang di belah nung boh. Dia gelok belah depan tu. Ni sikit. Zoom sikit. Oh. Nampak ikan. Tengok. Dia jauh. Kuat. Okay. Itu kepung-kepung gitu. Naik. Tengok guna ni dah. Ni kali kedua. Kolam yang sama. Tarik buka
Ini kena bunuh pokok. Ikan masuk. Ikan masuk. Banyak nakak dalam. Ini elok depan. Oi, apa? Ya, ada. Ini depan lagi. Jadi. Pandai terbang. Katanya tu, saya dah ni dah. Oh, nak pergi mana kau? Nak pergi mana duduk dalam ni? Cepat. Oh, dia. Tahu. Lain. Sekak, main dua dia. Sekak. Oh, sorry. Oh, sini ada. Mana? Mana tu? Ini dia. Pasir dia. Oh. Tengok tak buka apa ni lagi. Kepi ada ekor. Itulah bos. Sekali lagi dah. Sekali lagi. Last. Nampak dia tak paling lagi. Mungkin lalu paling. Sekali kita ke. Ini. Kurang sikit. Kan lagi tu. Nanang. Keluar dia kau ni. Nanang dia. Ni kau ni. Ha? Ni kau ni. Jatuh ni. Bilang gitu, eh? Hai. Kai ke ruang ekor. Ini hasil dekat pang tiga. Ada kurang. Itu je lah kok. Cuaca pun dah panas dah. Sekarang pukul 10.2 minit dah. Tari naik dah boh. Musim ni tak boleh main. Orang panas bahaya. Dia boleh kena stroke haba boh. Jadi petang kat arang pulak lah sambung ni. Kalau nak main pun esok rusa pulak lah. Tengok orang. Paru ni dah tu. Tu hari ni. Lauk. Paru ni dah. Jadi gitulah. Jadi gitulah apa-apa tengok. Habis lah cerita. Cerita habis lah kira. Kita ambil gambar kenangan ramah-ramah. Beres pun. Okay. Hasil tangkapan kita. Hari ni baru ya. Biasanya banyak ke okay, baru?
kalau kita main 4 kali banyak ni. Oh, 4 ha. Kali, 4 kali ganda. Ha, ni ini pasal pagi tak ni. Ha. Ha. Biasa petang. Petang banyak ni tu. Oh, gitu. Itulah boh kalau nak lagi hasil yang banyak petang sebenarnya. Oh. Ya mungkin lepas-lepas ni aku kita boleh join awak Alif abang nanti abang. Kita nak mari tengok boleh sekali. Ha, abang weh. Nak masuk TV 3 sekali ke? Buat pesta tau. Ha, pesta. Tak nombor telefon pagi. Baik sekali. Baik sekali. Kita buat. Boleh buat eh? Lebih dia lagi. Boleh ajar eh. Tengok ada tu tengok ah. Ah tu dia boh. Mari bila-bila ikap boh. Ya. Nama Alek mari dekat ni awak Alek. Okey. Jadi gitulah awak-awak semua beres pakai eh. Terima kasih banyak sebab awak kata sudilah. Sudi terima mak mari sama-sama tengok. Oh tak ke. Kemeriahan. Orang kata tarik pukat dalam paya. Baru ni kita pergi dekat patah, tarik pukat patah. Kapung. Kapung. Betul. Jadi gitulah awak-awak deh. Beres semua eh. Baiklah, bo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Oh, ni kita nak alih pun. Nak buat beli dalam ekorium tengok. Ha, mudah-mudahan bertahan lah tu. Haa. Ah. Boh. Haa. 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 Terima kasih awak-awak deh. Moga-moga rezeki lah ke. Haa. Penat bersusah saya pula buat alih ikan. Allah. Baiklah, boh.